first. Okay. Alright, so Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat datang ke Zoom Cooking Show kita. So, Cooking Show ni dibuat oleh advisor, Thermomix advisor dari team Dynamics. Okay, so team Dynamics ni is salah satu team di bawah branch UNO. So, that's in short lah. Okay, so hari ni tema kita macam yang semua orang tahulah, every week kita akan buat cooking show ikut tema. So seronoklah sikit kan, makanan tu dia setiap menu yang kita masak tu dia berkait dengan each other. So hari ni tema kita viral food because inspired by hari tu viral satu menu, bukan satu menu, banyak menu yang siakap RM1,000. Lepas tu yang coklat apa tu? Coklat coklat yang kayangan tu, tapi boleh buat sendiri dengan harga memang jauh lagi murah. Kita nak tengok juga menu tu hari ni. Lepas tu yang sekarang semua orang tengah apa buat semualah duk post yang dekat Instagram lah, dekat social media semua, raindrop cake. Kenapa nama dia raindrop cake? Nanti kita tengok dia macam mana dia boleh viral, macam mana Thermomix tolong, bukan tolong lah, macam mana Thermomix sebenarnya dah tahu menu ni dah lama dah, okay, sebelum dia viral lagi Thermomix dah ada dah resepi ni, alright. And also Dalgona Coffee yang pernah viral masa kita PKP hari tu, semua satu Malaysia lah dok try Dalgona Coffee ni, tapi suddenly dia viral balik sebab orang olahkan dia jadi matcha, jadi macam ada instead of kosong putih kan dengan kopi, dia jadi macam ada green tea punya flavour. So kita tengok nanti, okay? Okay, so saya kenalkan diri saya dulu. Nama saya Alwani Diana, boleh panggil Wani je. So kalau ada soalan ke apa ke, nak type dekat chat room, type je, Wani kenapa macam ni, Wani itu apa, Wani ini apa, boleh je nak tanya, okay? So boleh follow Instagram saya Elias Alwani Diana, ataupun koleksi-koleksi video gambar makanan yang hari-hari saya masak guna Thermomix, saya compile dekat satu Instagram account at elias.alwanidiana. So boleh search and bolehlah kalau nak follow, kalau sudi. Okay, so welcome to Dynamic Cooking Show. Alright, so hari ni kita nak tengok ada dua orang gadis ni, rasanya semua orang kenal. Dia ni jalan-jalan dia pun terjumpa dengan kawan dia kan. Seorang tu nama Nora Danish, seorang tu lagi Mira Filzah. So semua yang attend cooking show hari ni, anda adalah sama ada Nora Danish ataupun Mira Filzah. So, jom kita tengok. Kita ni yang mana? Okay, so Nora Danish cakap, "Hai, saya pertama kali join hari ni." Mira Filzah cakap, "Hai, saya selalu join lah sebab best sangat tengok cooking show ni. Macam-macam inspirasi saya boleh dapat." Okay, and then Nora cakap, "Tapi saya belum ada Thermomix lagi. Cuma, tapi saya memang nak sangat lah Thermomix ni. Memang best sangat tengok semua orang pakai." Lepas tu Mira Filzah pula cakap, "Saya dah ada dah Thermomix. Lepas tu cooking show macam ni memang sangat membantu untuk saya explore Thermomix saya." Which is sangat betul, sebab bila kita ada satu gadget yang sangat-sangat smart, yang sangat powerful, kadang-kadang kita sendiri macam overwhelmed. Macam we nak try yang mana satu ni, terlampau banyak kan. Okay, so bila kita tengok cooking show, kita boleh, kadang-kadang kita nervous nak try menu yang kita tak pernah try kan. So bila ada cooking show, kita tengok depan mata, lah senang je kan. Okay, so boleh tak type dekat chat room, Wani nak tengok siapa kat sini dia punya case macam Nora Danish, dan siapa kat sini dia punya case macam Mira Filzah. Siapa yang belum ada Thermomix, first time join cooking show kita, ataupun yang memang every week memang akan spend time untuk tengok, untuk support, okay? Boleh tak type dekat chat room nak tengok? Ada tak? Type lah Nora ke Mira. Anda adalah Nora ke Mira?
Nora. Wah, Syafa. Okey, kita ada Nora, Mira, Mira, Nora. Ha, so ada juga ramai juga yang first time join kita hari ini walaupun pagi-pagi hujan semua kan. So insyaallah memang at the end of this show memang takkan menyesalah tengok ke show kita sampai habis, okay? So Wani nak tanya lagi sekali, apa yang penting untuk anda bila kita masak tu, kita masak makanan untuk untuk diri kita, untuk keluarga kita, apa yang paling penting untuk awak semua? Okay? Nombor satu, money saving, nak kena jimat. Makan apa-apa, kita nak makan tapi kita tak nak membazir, kita nak berjimat. Ataupun kita nak yang senang, ataupun kita nak yang healthy, yang sehat untuk family kita. Ataupun kita nak yang kreatif sebab kita suka flat lay, kita suka food decor, kita suka post kat Instagram, share dengan follower-follower. Ataupun kita nak yang time saving. Yang mana satu? Satu, dua, tiga, empat, lima. Cuba type dekat chat nak tengok apa yang penting. Kita nak tengok dekat siapa yang join kita hari ni. Apa yang penting? Okay, nombor dua. Milia cakap nombor dua. Dia pentingkan yang easy. Yang senang. Hari-hari kita nak masak, tak nak masak yang susah-susah kan? Hood cakap 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kalau 1, 2, 3, 4, 5 memang kena beli, confirm lah. Okay? Ini Hood memang confirm kena beli. Sebab 1, 2, 3, 4, 5, semua ni Thermomix boleh provide dekat kita. So semua ni dia boleh buat dekat kita. Kita boleh masak makanan sehat dengan cara yang senang. Lepas tu kita boleh be creative. Sebab apa boleh be creative? Sebab kita ada banyak masa. Kita tak jadi bad mood duduk kat dapur sebab tak panas, tak berpeluh, muka tak berminyak. So kita rasa nak cantik-cantikkan plating makanan kita kan. Okay. So Intan pun cakap lima. Okay. So lima ni memang maksudnya dia seorang yang busy lah kan. Tak sempat nak masak. Selalu bagi apa rasa balik kerja tu dah penat. Dah malam, dah lewat. Rasa memang tak sempat lah masak paling-paling 2 jam. So kita tengok dengan Thermomix ni masak berapa minit je. Banyak mana masa kita boleh jimat. Okay. So kita berkenalan dulu. Tadi dah kenal dengan Wani. Dah tahu IG account Wani. Dah kenal nama. Tapi secara menyeluruh, siapa kita sebenarnya? Ada kita pernah dengar nama Thermomix, ada kita dengar nama Vorwerk, ada juga dengan nama Dynamic. So tak faham kan? Kadang-kadang orang tak faham, confused. Ini sebenarnya apa? Vorwerk tu apa? Thermomix tu macam mana? Dynamic tu apa? Okay, so kita kenal dulu one by one. Okay. So, Thermomix ni, dia punya brand adalah Vorwerk. Okay, Vorwerk ni adalah satu company, satu brand yang mengeluarkan Thermomix. Dia keluarkan lagi banyak barang lah. Tapi, barang yang nampak macam blender ni, blender mahal yang korang panggil blender mahal ni, nama dia Thermomix. Okay, so Vorwerk ni, dia memang dah wujud daripada tahun 1883 lagi. Dah lebih 100 lebih tahun dah. Tapi, Thermomix punya model yang pertama, Thermomix punya model yang pertama keluar pada tahun 1961. Okay, so dah berapa tahun dah tu? Sekarang model yang latest TM6 nama dia, yang nombor 6. Bukan nombor 6 lah, yang nombor berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Model yang ke-9. And model dia nama TM6. Okay, so dekat Malaysia ni Thermomix ni memang dah ada lama dah sebenarnya. Ada yang dah pakai model daripada tahun 1980, daripada tahun 1990, semua pun ada pakai, masih elok lagi, masih berfungsi lagi. Dan dia sangat macam, dia rasa, sampaikan dia rasa dia tak nak beli Thermomix sebab dia rasa Thermomix lama dia tu masih okey. So bayangkan orang dah pakai 20 ke 30 tahun Thermomix yang model lama lah, okay, model 80-an, masih lagi boleh berfungsi. Sampai dia rasa tak perlu pun nak upgrade. So nampak tak betapa tahannya kualiti ni? Betapa reliable-nya kualiti brand daripada Vorwerk ni. Okay? So harga dia cuma RM9 sehari. Kenapa kita cakap RM9? Sebab
Kita ada 0% installment selama 2 tahun. Bila kita tolak darab bahagi tambah semua, tak ada interest. Sehari RM9 sahaja. Okey, RM9.70. Tak sampai pun RM10. Dan selama 2 tahun sahaja. Okey, so semua orang memang dah tak ada no doubt lah dengan Thermomix TM6 ni, sebab the fact is setiap 23 saat akan ada satu Thermomix dijual di seluruh dunia. Okey? So, Thermomix juga baru-baru ni, ini just for info lah kita nak share, because kita bukanlah satu company yang lepas tangan. Kita bukanlah satu brand yang tak kisah pasal pengguna-pengguna kita. Okey? So, waktu Selangor dan beberapa negeri lain dilanda banjir Disember hari tu, a few Thermomix pun salah satu barang elektrik yang tenggelam di dalam banjir lumpur. Okay, so apa yang kita buat, company kita punya inisiatif, kita buat Thermomix at Heart, di mana kita bagi mana-mana mangsa banjir yang ada kerosakan dengan Thermomix dia, boleh packkan Thermomix tu, hantar dekat HQ kita dekat Kota Damansara. Kita akan bagi free service untuk repair. Okay, tak perlu bayar service charge untuk repair. Kita akan provide spare part. Spare part semua available dekat Malaysia. Bukannya nak kena tunggu Jerman hantar ke, France hantar ke, tak ada. Semua spare part available dan kita bagi discount. Okay, discount yang sangat banyak lah untuk harga-harga spare parts tu. Dan juga kita bagi free cookbook untuk setiap customer yang terkena lah, okay? Customer yang terlibat dengan banjir. Okay, so bila bagi cookbook ni dengan harapan customer akan sejuk hati sikit, macam tu, macam happy sikit, and just in case cookbook dia paper kan, cookbook dah kena air banjir semua dah tak boleh pakai, dan bila dapat cookbook baru dia akan rasa happy kan. Okay, so total semua ni Thermomix at Heart memang dah give like discount for more than 20,000 for each Thermomix yang di repair dekat HQ kita. Okay, so don't worry, brand ni memang sangat bertanggungjawab. Kita ada advisor yang dedicated, kita ada team yang sangat strong, yang sangat aktif, dan kita ada HQ yang always support kita no matter what. Okay, okay, so kita move kepada Team Dynamics. Volvet dah kenal, Thermomix dah kenal, kita nak kenal Team Dynamics. Okay, Wani adalah salah seorang daripada Team Dynamics. Dan Team Dynamics ni, dia punya founder lah. Founder yang terawal dia adalah Elina, okay? So, Team Dynamics ni always dalam carta Malaysia dan Brunei sentiasa nombor satu sales and recruitment team in Malaysia and Brunei. Sentiasa nombor satu, unbeatable lah orang cakap, eh. So, kita punya highest sale tahun lepas 529 unit dalam masa 4 minggu. Okay, kita ada lebih 700 orang advisor. Kita satu team yang sangat aktif, yang sangat dedicated. Okay, so kalau nak kita nak beli Thermomix dengan harga yang agak tinggi, sebenarnya takkanlah kita nak beli dengan orang yang kita tak tahu dia boleh guide kita ke tak. Kita tak tahu team tu aktif ke tak. Nanti kalau ada soalan nak tanya, susah. Advisor, apa, agent lari ke, advisor tak reply ke. Okay? So kalau kita join Team Dynamics, kita support each other. Okay? Sebab advisor pun manusia biasa. For example, advisor awak ada emergency, kena pergi hospital, dia tak dapat reply. But we have a very strong support group. Apa-apa boleh tanya dekat support group sahaja. Okay? Alright, so macam mana rupa, macam mana bentuk support group tu? Support group tu dia akan guna medium Telegram. Okay, semua benda akan Telegram sebab Telegram boleh cater ramai pengguna, ramai participants, dan dia boleh keep history. So kalau ada apa-apa, kita boleh search je previous punya discussion, previous punya isu, kita boleh belajar daripada senior-senior user. User yang dah guna setahun, dua tahun lepas, kita boleh tengok apa tips-tips yang diorang share dekat dalam Telegram. And also kita ada satu library di mana kalau ada ahli-ahli kita yang create resepi sendiri, resepi atuk nenek dia ke, rendang mak dia ke, semua, kalau ada resepi tu, kita akan buat cantik-cantik, kita akan letak dalam library resepi kita. So bila nak, boleh search je, ada content, ada index, boleh search. And then
Boleh guna, boleh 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 follow lah resipi tu for free. Kita tak charge. Okay, R&D kita buat sendiri, kita try sendiri. Bila jadi, kita akan share dengan semua yang kat dalam team kita. FOC, free of charge. Memang tak ada bayar apa-apa pun. Alright? So, inilah live sebelum Thermomix. Pening, tak tahu nak masak apa hari ni. Anak dah dah tolak tepi dah asyik. Ayam goreng dengan kicap je. Ha, lepas tu, sambil kerja ni, sambil jaga anak, nak kena masak lagi tak sempat. Last-last order je. Hello Foodpanda, saya nak nasi goreng. Padahal nasi goreng tu, apa beli kat kedai pun dah berapa? RM12 kan? Ha. So, kalau kita masak tu lagi fresh. Tapi nak buat macam mana tak sempat sebab kita bekerja. Kita nak kena jaga anak. Lepas dah masak, periuk, kuali semua bertimbun-timbun dekat dalam sink lah. Nak kena basuh pula satu kerja lagi. Ha. Lepas tu dengan anak-anak yang ada food allergy, yang ada eczema. Sangat susah nak cari makanan kat luar sebab kalau ada telur tak boleh, ada susu tak boleh, ada certain apa bahan yang dia allergic kan. So inilah semua kita punya cabaran hidup. Macam Wani sendiri pun sama. Ni nampak dia tunjuk gambar appliances yang banyak-banyak tu, sama juga Wani pun macam tu, penuh dapur, duduk rumah apartment kecil je, dapur pun kecil seakan-akan kera. Okay, mana nak letak blender lagi, mana nak letak apa kettle lagi, mana nak letak wheat nak buat kek. Lain-lain sekali yang nak buat kek tu tak beli langsung, so memang tak pernah buat kek. Bila nak kek je beli. Kalau beli dekat kedai satu slice dah RM15, baru satu slice dah 3 orang dah 60 lebih kan. Okay, so enough about it. Jom kita tengok kita punya menu pertama, Matcha Dalgona Coffee by Jaja. Boleh follow dia dekat Instagram Elias_Jaja lah. Okay, so Wani stop sharing dulu. Kita akan tengok Jaja pula. Alright. Jaja. Spotlight. Okay. Boleh dengar tak? Boleh, boleh. Oh. Okay. Boleh dengar. Okay, hai. Nama saya Jaja. Memang nama penuh Sikino Haja lah. Tapi memang biasa ramai panggil Jaja. Okay, so Jaja ni seorang IT engineer. Okay, working full time tapi buat Thermomix Advisor ni sebagai part time lah. Tapi dia memang macam full time lah juga buat sebab team Dynamics ni kita orang advisor semua very active tau. So same goes for me, I pun memang sangat-sangat active. Every weekend pun kita buat pun demo apa semua. So kalau macam nak tengok update apa-apa yang I masak, boleh follow my IG lah, Elias_Jaja lah. Okay, so hari ni I nak buat Dalgona Matcha Coffee. Okay, so macam kita selalu tengok orang buat Dalgona Coffee. Okay, Dalgona Coffee tu yang kita tahu atas dia tu dia macam ala-ala whipped cream kan, tapi bagi coffee. So hari ni kita nak buat tapi versi matcha. So yang atas Dalgona tu dia matcha lah. Okay, so kita start dulu kan. So hari ni I akan buat matcha Dalgona tu guna resepi yang ada dekat Cookidoo. So Cookidoo tu apa? Cookidoo tu ialah resepi library for Thermomix. So Thermomix punya resepi dalam tu semua ada dekat Cookidoo. So Cookidoo sekarang ni ada 77,000 resepi all over the world tau. So termasuklah resepi daripada negara-negara luar, US, Australia, UK, Singapore, Malaysia, semua ada. So resepi yang I guna ni, resepi overseas jugalah. So kita follow je sebiji step apa dia, apa yang diorang dah letak, insyaAllah akan jadi sebab kita memang ikut sebiji-sebiji. So resepi yang ni I just follow. Boleh tengok kat bawah ni ada detail-detail. Tapi resepi ni bukan in English sebab ini daripada negara Russia or German something, I tak sure ni bahasa apa. Tapi apa yang I buat, I guna Google Translate, I follow. So maksudnya walaupun 77,000 resepi tu bukan semuanya English, tapi kita still boleh guna sebab kita boleh guna Google Translate, boleh guna Google Lens. So kita orang sebagai advisor, kita orang akan advise customer macam mana nak guna resepi ni, macam mana nak advise kalau macam Lisa kata ada resepi tak jadi, kita orang akan advise. Okay, so benda-benda tu semua jangan risau. Okay, so I nak buat resepi ni, I nak skip terus pada step yang kedua.
So nak buat macam tu pun boleh. Kita nak skip boleh, kita nak follow speech boleh, dia tak marah pun kita. Okay. Okay, yang ni sebab saya dah biasa hafal resmi ni, dia suruh letak, mula-mula letak gula. So saya letak gula. So resipi ni hari ni saya nak buat half tau, half resipi. So boleh je sebenarnya kita nak buat half ke, kita nak buat full ke, dia tak marah juga. Dia macam ibarat inilah kita punya mixer, inilah kita punya stove. Kita ikut je cara kita, tapi kita ikut resipi dia. So saya nak letak half. So tengok, bila saya letak sambil tu dia dah timbang dah. So macam untuk orang yang selalu baking, penimbang ni memang sangat crucial tau. So bila kita ada Thermomix ni, tak perlu dah beli penimbang lain. Okay, I nak half kan? Okay, dia suruh tutup. Letak gula ni. Dia nak blend gula ni jadi macam gula icing. 10 saat je. Sementara 10 saat ni, I nak ambil whipping cream dalam fridge sekejap eh. Okay, so bila guna Thermomix, cara kita nak jimat, tak perlu beli guna gula caster, gula icing semua, tak perlu beli. Beli gula biasa je. Lepas tu Thermomix yang akan buatkan untuk kita. Memang sangat jimat lah, kan? Macam gula caster ni pun, I beli gula kasar je and then I haluskan dia. Tapi sebab resipi ni dia nak jadi gula icing, nampak? So dah memang halus sangat-sangat. Dalam 10 saat dia. So bayang kalau kita beli sepaket tu pun, kita boleh haluskan dia. Tak payah beli pelbagai jenis dulu. Beli satu jenis je. Okay, so tak nak scrape down dulu. Scrape down tu just nak turunkan gula yang dekat-dekat kat bawah tu nak. Okay, kat resipi ni dia nak suruh kita masuk butterfly whisk. Butterfly whisk ni termasuk aksesori yang memang kita akan dapat kalau beli Thermomix. Butterfly whisk ni kita guna untuk buat butter cake, nak bagi batter tu lagi fluffy, nak buat, nak pupuk telur putih. So macam ni nak buat macam whipping cream kan? So kita pakai ni. Okay, kalau kat sini boleh nampak tau ada video. Dia tunjuk cara macam mana kita nak masukkan butterfly whisk ni. Tengok dia memang tunjuk lah. So banyak juga resepi dalam Cookidoo ni yang memang ada video macam resepi roti canai. Dia akan tunjuk cara kita nak bentukkan dia. So memang very guided tau. Kita tak payah nak tunjuk kat YouTube macam mana nak buat semua. So banyak resepi yang memang ada video. Okay, so next dia suruh masuk cream. Cream. Okay, yang ni dia suruh masuk matcha sebab kita nak buat matcha kan. Air dia matcha powder ni, masukkan dia. Dia nak 1 tablespoon. So kalau half, patutnya half kan, tapi sebab air nak matcha tu buat, I buat 1 tablespoon juga. So tak apa, ikut je cita rasa kita pun boleh, nak ikut sepiji-sepiji pun boleh. So next dia suruh tutup. And okay, bila buat whipping cream, most of the recipe untuk whipping cream dia takkan setkan masa tau. Dia suruh kita tengok dari atas sampai tak kat mana kita nak. Sebab setiap whipping cream yang kita beli, berapa lama nak jadi whipping cream tu, berapa lama nak jadi whipped cream tu, dia depends pada cream yang kita beli tu. So masa dia varies lah. So that's why dia suruh, dia tak tetapkan masa, tapi dia suruh kita start dan kita monitor sampai tak kat mana kita nak. So macam ni, I akan monitor from atas. I tengok dekat mana yang I nak. Tapi normally, biasanya I akan tunggu macam bila dah tak ada bunyi tu, dah jadilah tu. Dah tak ada bunyi air, macam bunyi angin kan. So kita dah boleh stop masa tu. Okay. So bila buat whipping cream ni, senang untuk orang yang baking tau. Sebab macam kita nak baking kan, macam air dulu, susah tau nak dapat whipped cream yang betul-betul
konsisten, cantik, fluffy kan. So bila dengan Thermomix ni alhamdulillah memang jadi. So I harap dia terlalu weak. Sebab kita punya dalgona ni dia tak adalah macam betul-betul whipping cream kan. Dia macam ala-ala cair sikit. So, nampak tak? Dah jadi dah cantik dia. Peak dia tu. Nak nak tengok lebih jelas. Ni, so tak jatuh kan? Tak jatuh. So, dah jadi dah ni sebab I buat half recipe sikit kan. Just for satu cawan. So, kalau you buat 200 gram, 300 gram macam tu memang jadi. Setakat ni memang I dulu seumur hidup kalau buat whipped cream memang tak pernah jadilah. Macam dulu nak buat pavlova kan. Memang tak jadi whipped cream tu. Sampai macam I dengan my sister, I ingatlah kita orang sampai kena beli that specific brand. Baru jadi. Sekarang ni apa-apa brand I guna tu memang jadi. Kan? Lepas tu macam even though ada orang macam ada tips, the best is kalau kita buat whipping cream, kita nak whipped cream, bowl ni kita letak dalam peti ais dulu. Tapi I tak letak dalam peti ais tapi jadi juga. So memang nak kata bila baking dengan Thermomix ni memang dia banyak membantu lah. Dah sedap sangat. Okay, so sudah so siap dah I punya dalgona matcha tu yang atas dia. So sekarang I nak assemble. Sekejap dia resepi ni. So nak kata bila kita masak dengan Thermomix ni atau kita buat apa-apa dengan Thermomix ni, dia memang very fast every day. Apa-apa pun lah korang nak buat. So macam nak buat frappuccino, coffee Starbucks, 1 minit je. Tengok I buat ni kan, I boleh dapat air ala-ala Starbucks matcha espresso fusion. Tahu tak yang air tu kan? Memang lebih kurang lah air tu dengan ni. In berapa minit je? Let's say 5 minit sudah siap. Okay, so sekarang I nak assemble. So ni I ada matcha yang I dah bancuh dengan gula sikit. Ni I ada susu. Dan ni I ada espresso. So espresso ni terpulang lah pada korang. Nak dah one shot ke, nak triple shot ke. Sebab matcha ni pun dah memang very kuat kan. So depends pada korang nak espresso tu double shot ke macam ni. Okay, so I nak ambil ais sekejap. Sekejap eh, bagi 10 saat. Okay. Nampak? Okay, nak assemble. Okay. So, kita ada matcha ni yang dah bancuh. Just masukkan ais. So, lagi best letak ais penuh lah. So, di atas tu nanti bila kita nak letak matcha tu, matcha dalgona tu di stable sikit. Okay, lepas tu bismillah kita letak gula, gula sorry letak susu. Okay, dah letak susu. Then, I letak espresso. If you tak ada espresso, just bancuh yang instant coffee dengan air panas pun boleh dah. Okay. Nampak dah jadi macam 3 layer kan? So, Starbucks yang es, matcha espresso fusion tu. Macam ni lah. Dia memang 3 layer tapi diorang tak ada yang whipped cream tu lah. Okay, so kita punya lagi best. Ada whipped cream ni kan? So I just scrape down and nak ambil cream tu lah. If nak cantik boleh letak dalam piping bag ke. Tapi sebab air ni memang orang tahu air suka buat air yang messy-messy. So I just letak je terus. Okay.
So memang sekejap je kan. Dia yang buat lama ni sebab sambil buat tu sambil tu air bercakap. Kalau air tak bercakap, 5 minit dah siap dah air. So bayangkan, every day you can get any drinks yang you want. Less than berapa minit je. Saya cakap lah you nak buat frap coffee, 1 minit je resipi tu. And you boleh pelbagaikan frap coffee tu, nak letak caramel ke, nak letak apa, chocolate chip dari macam java chip ke apa-apa pun boleh. So sama juga macam kita buat lemonade. Kita nampak ramai yang guna Thermomix, diorang mesti buat lemonade. Sebab apa tau? Buat lemonade tu 2 saat je. And siap, tak payah, tak payah buang kulit. 2 saat je dah siap. So we can get everything fast and fresh every day. And bila kita buat sendiri kat rumah, kita lagi terjamin lah kebersihan dia kan. Maksud kita boleh buat adjust ikut keserapan kita, nak kurangkan gula ke, nak buat terlebih-lebih caramel ke, semua tu boleh. So macam ni, alhamdulillah dah jadi dah. Sudah. So boleh tambah lagi lah cream tu. Cream tu sebenarnya ada lagi. Nanti I akan tambah lagi dan tunjuk final result. Okay. Wah, sedapnya. Harap-harap boleh jadi jiran jajah lah macam ni. Kan? Memang betul. Memang betul lah. Jiran saya hari-hari sampai macam jajah ni asyik bagi makanan je. Sebab macam kita seronok tau. Kita buat ni cepat. Lepas tu macam it's not that expensive tau compare daripada kita beli kat luar. So kita beli kat luar maybe I tak tahulah berapa kan dalam satu ni. Tapi ini cost dia kurang sangat sebab kita beli macam tu satu bekas tu kan. So kita buat, boleh buat banyak kali kan. So boleh buat lagi cantik lah. I view best best je lah. Tapi yang penting the taste lah. Memang sangat sedap. I tak pernah buat tau. Masa hari tu first time buat memang macam wow, sedapnya. So you guys can try. So siapa yang belum ada Thermomix, so nanti bila beli boleh try resipi ni and boleh dapat cantik macam ni. Okay, thank you. Tu je memang sekejap kan. Yang lama je bercakap. And I siap buat sambil duduk lagi. Okay. So korang pun boleh. So tu je lah from me. Thank you. Boleh pass back to Wani lah. Okay, thank you Aja. Wah, so memang sedap sangat lah tu. Pagi-pagi minum tu. Hui, memang terang lah biji mata. Okay. Sekejap. Oops. Okay, so kita dah settle dengan menu pertama kita. So sekarang kita nak kenal dengan aksesoris-aksesoris Thermomix. Kalau kita beli, kita akan dapat satu kotak besar tau. Satu kotak besar. Memang kalau budak nak masuk pun boleh. So apa yang akan ada dekat dalam kotak tu? Okay? So quick one je lah. Sebab nak kenal bahan-bahan ni semua, kita akan ada satu special live session untuk unboxing. Bila unboxing tu kita akan cakap lah in detail dia punya safety measure dia, dia punya function, dia punya spec, dia punya nama semua. But today kita akan quick one dengan tengok dia punya accessories. Okay, so bila kita beli Thermomix, apa kita dapat? First kali confirm kita akan dapat body dia ni. Okay, boleh nampak tak? Boleh nampak kan? Sekejap I stop sharing first. Okay, so kita akan dapat body Thermomix yang putih, sexy, sleek, minimalist ni. Okay, ni body dia kita panggil. Lepas tu kita akan dapat mixing bowl. Mixing bowl ni nampak bikin kilat. Ni dia stainless steel, high quality. Dia punya handle ni is very ergonomic. Boleh pegang macam ni kalau nak tuang. Kalau barang banyak boleh pegang kat sini. It's very ergonomic. Okay, lepas tu. Oh, kejap. I kena mute someone. Okay. Sorry eh. Lepas tu dia ada datang dengan penutup dia. Penutup dia ni ada satu lagi satu penutup kecil atas ni. Kita panggil ni measuring cup. Okay. Macam yang Jaja buat tadi bila dia nak whip the whipping cream tu, dia akan tengok melalui lubang kat sini. Dia buka measuring cup ni. So itulah fungsinya. Bila kita tengah masak benda ni, dia punya tangan dia, telinga dia kiri kanan ni, kita panggil locking arm. Locking arm ni dia akan lock. Bila lock, kita tak boleh buka dia punya lid. Itu safety. Okay, so bila kita nak tengok apa jadi dengan makanan kita kat dalam, kita boleh buka dia punya
measuring cup. Kenapa nama dia measuring cup? Sebab kat dalam ni dia boleh dia boleh sukat. Dia boleh sukat cecair tau. Liquid, any liquid macam kita nak letak minyak, minyak ke susu ke. Bila tengah buat roti kan kena masukkan susu 50 ml ataupun susu 100 ml. Dia ada dia punya takat dia ni. So bila 50 ml tu sikit je. So bila kita tuang daripada botol yang besar takut terlebih. And then untuk elakkan benda tu terjadi, kita boleh sukat dulu guna measuring cup ni. Okay, so nampak dia punya bentuk, dia ada macam muncung sikit. Muncung manja-manja je lah, okay. Tak tajam sangat pun. Alright, so itu dia. Lepas tu dia akan datang dengan spatula juga. Spatula ni memang dah didesainkan untuk bekerjasama dengan dia punya mixing bowl ni, dengan thermomix kita lah, okay. First kali dia ada benda ni. Nampak ni, dia punya guard ni. Okay, guard ni banyak guna tau. Alright, contohnya kita letak dekat ni kita punya meja dapur kan, countertop kan. So kita letak dia. Letak, dia takkan tergolek eh. Dia takkan tergolek. Dia takkan tergolek, dia duduk elok-elok dan dia takkan touch dekat bawah ni. Okay, so tak adalah kita punya senduk, kalau letak senduk kita kan dia macam pengen kena dekat lantai pula, dekat meja kan. So kena letak piring, nak lapik. Kalau thermomix tak payah letak sahaja, dia hygienic, dia takkan sentuh kita punya table. Nampak dia ada space. Okay, dan dia takkan tergolek. Lepas tu, dia dah ada guard ni. Kenapa ada guard ni? Sebab bila kita nak masak something, macam nak kena gaul, nak kena kacau, macam nak buat ice cream ke, dia tengah kacau kat dalam ni, kita boleh masukkan kita punya kita boleh masukkan kita punya spatula ni dekat dalam ni. So orang cakap, alah nanti pakai thermomix tak pandai guna sudi. Sebab mana ada kita pakai sudi tau. Sudi kita nama spatula dan kita kacau manja-manja je. Kita kacau cantu-cantu je, ayu-ayu je. Tak adalah nak kena sampai sadu kita punya tangan macam ni kan. Macam ni je kita kacau kan. Sampai comel je kat dapur. Suami tengok pun macam alah hai bini aku kan. Okay, so dia ada lagi. Pasal spatula pun panjang cerita dia. Dia ada cangkuk. Nampak cangkuk. Cangkuk ni untuk apa? So bila kita ada basket ni, nama dia simmering basket. Kenapa basket? Sebab dia macam bakul lah. Dia ada jaring-jaring dia ni. So ini nama dia simmering basket. Okay, so bila kita dah rebus something kat dalam ni ataupun steam something kat dalam ni, kita nak angkat tu panas lah. Sebab kita tutup kan. So dia akan panas sama-sama dengan basket ni. Kalau nak angkat macam ni memang tak dapat lah. Okay, so kita angkat macam ni. Nampak? Kita cangkuk kan. Dia punya cangkuk ni, dia ada satu lubang kat sini. Tak nampak kot. Tapi tak apa. Just cangkuk je macam ni. Lepas tu buka lah. Nak tuang ke, nak ambil ke pakai tangan, macam rebus telur ke, rebus potato ke, pakai dalam ni je. Letak. So bila kita nak angkat tu, tak payahlah nak kena tuang dalam ni. So kita angkat terus tapis. Dia boleh jadi penapis juga kalau buat lemonade yang 2 saat macam Jajah cakap tu. Tak payah nak ambil penapis teh ke apa kan. Kita pakai kita punya simmering basket. So kita angkat macam ni kan, kita punya air dengan kulit-kulit limau semua, kita tuang je. Okay. Okay, so next kita tengok benda yang paling power sekali kat sini, paling-paling apa? Dia punya main character dia adalah mixing bowl. Okay, mixing bowl ni saiz dia boleh muat 2.2 liter. Kalau orang yang selalu beli periuk, dia akan tanya periuk tu saiz apa? Berapa liter dia akan tanya, okay? So thermomix bowl ni saiz dia 2.2 liter. Boleh masak lauk untuk 4 ke 6 orang tu boleh. Tengoklah sebab macam hari tu Wani buat rendang dalam ayam satu ekor tu potong berapa eh? Pukul 8 kot. Boleh muat lah. Okay? So dia 2.2 liter dan dekat dalam ni dia ada tanda juga. Kat mana 500 liter, kat mana 1 liter, kat mana 2 liter dia ada tanda. So kalau kita contohlah nak rebus something kena masuk air 1 liter, tak adalah nak kena ukur dulu kat dekat jap baru masuk. Kat dalam ni dia boleh sukat terus. Okay.
Lepas tu kita ada kita punya, oh sorry, kita ada kita punya blade ni. Okay, ada blade kat dalam tu. Dia punya yang blade lah kan. Okay, blade dia, bilah dia ada empat. Satu tinggi, dua tinggi, dua rendah. Dan dia ada sebelah tajam dan sebelah tumpul. Okay, blade ni boleh buka. Dia ada sebelah tajam, sebelah tumpul. So, bila kita masak mi goreng ke, kita masak ayam ke, ikan salmon sekalipun, dia tak akan blend you punya ikan tau. Okay, sebab dia akan guna dekat bahagian yang tumpul. Okay, ni bahagian yang tumpul, ni bahagian yang tajam. Okay, ramai orang macam, aku tak faham lah Wani, macam mana kau masak dalam blender. Okay, sebab dia ada bahagian yang tumpul. So, bila dia pergi ke sebelah sini, dia takkan potong lah sebab sebelah sini tumpul. Kalau dia pusing sebelah sini, baru tajam. Okay, so dia boleh pusing dua-dua arah. Okay. Alright. So, itu kita punya mixing bowl. Lepas tu, ada orang kalau kita selalu tengok apa orang-orang Thermomix pakai kan, dia akan ada satu benda tu yang bentuk macam UFO. Apa benda tu? Okay. So ini dia UFO tu. Okay. Ini dia. Nampak kan macam UFO. Okay. So UFO ni dia datang dalam set ada tiga benda. Dia ada penutup. Okay. Penutup dia atas ni flat. Kenapa dia flat? Sebab dia boleh jadi pelapik juga. So kita boleh letak dekat meja, dia takkan tersengit-sengit lah sebab dia flat kan. So dia boleh jadi pelapik. So bila kita nak angkat something yang kita steam kat atas ni, kita boleh angkat macam ni, terus letak atas pelapik dia. Macam ni. Okay. Dan dia ada dua tingkat, dua level. Yang ni size dia 3.3 liter, boleh muat satu ekor ayam masuk segedebuk macam tu, boleh muat. So kita boleh letak masak nasi ayam kan. Masuk ayam seekor atas ni, letak sayur sebelah, letak tofu sebelah ke, letak telur ke, boleh. Lepas tu tutup. Lepas tu kat dalam ni ada basket kan, boleh masak nasi. Lepas tu bawah ni boleh buat dia punya kuah. So siap nasi ayam kita, kita set 20 minit. Siaplah. Sayur siap, ayam siap, nasi siap, sup pun siap. Terus satu kali jalan. So ini nama dia Varoma. Okay, Varoma. Kenapa Varoma? Dia stands for vapor and aroma. Maksudnya wap tapi ada bau, ada aroma. Dia bukannya asap tau, dia wap. Okay. So kita ada Varoma dish, Varoma tray. Dia macam tray kan sebab dia nipis. And this one is Varoma lid, penutup Varoma. Okay. Itu pasal kita punya UFO ni yang nama Varoma ni. Right? Next, ada lagi. Banyak tau. Semuanya dapat for free. Beli Thermomix, semua dapat complete set dengan dia punya accessories. Okay? Yang ni macam topi. Nampak? Macam topi kan? So, ini nama dia splash guard. Kenapa splash guard? Sebab for example, kita nak goreng. Nak menggoreng macam ikan bilis ke semua, kita kena make sure what dia keluar. Kita tak boleh tutup macam ni. Nanti wap dia terkumpul kat dalam kita punya ikan bilis akan jadi lemau. So kita pakai ni. Letak je macam ni. Terus on kita punya Thermomix, dia akan lock sekali. So dia punya lubang-lubang ni akan takkan block wap tu lah. So wap boleh keluar. So kalau minyak-minyak kat dalam tu, dia takkan terpecik lah, dia takkan tersplash pergi ke dinding ke, pergi kat tangan kita ke semua, sebab dia ada, dia tutup kat sini lah. Tapi tepi-tepi ni dia buat lubang-lubang, so wap boleh keluar. Okay, so kita punya ikan bilis tu akan jadi rangup. Ada lagi, banyak kan. So itulah berbaloi dengan harga dia, banyak. Full accessories dia bagi. Nak cakap pun dah termengah-mengah. Okay. Ini yang Jaja pakai, nama dia butterfly whisk. Kenapa butterfly? Dia nampak bentuk macam butterfly, tapi dia sebenarnya function dia lebih kurang macam whisker, untuk whisk, untuk pukul bagi kembang. Tahu, selalunya untuk buat baking memang akan banyak pakai ni, tapi untuk masak pun boleh. Contohnya nak masak asam pedas ikan pun kita pakai ni, kita nak masak nasi goreng,
pun kita pakai ni. Kita nak masak char kway teow pun kita pakai ni. Okay? So dia sangat universal. Baking boleh, masak lauk boleh, goreng-goreng pun boleh. Cara nak pakai dia just masukkan je kat dalam ni. Macam tu je. Ha. See? Ha. So just letak je lah kat dalam tu. Okay. So selain tu dapat apa lagi? Nak lagi? Tak cukup? Okay, ada. Jangan risau. Dalam kotak tu akan dapat sekali kitab ni. Okay. Wani suka panggil ni kitab. Sebab dulu masa belajar, lecturer Wani cakap any textbook of the course kena jaga betul-betul, kena refer, kena anggap macam kitab. Jangan buang, jangan simpan, baca. Okay, ni kitab Thermomix. Ini kita punya guidance, okay? Tengok, Wani punya dah bertanda-tanda dah. Alright, so dalam ni, dia akan bagi tips-tips tau. Dia macam ada artikel. Ha, kalau macam Wani memang bukan orang baking, tak pandai baking, okay? Tak pernah pun lah, okay? So, kita tak tahu tau. Cooling, hari tu kan nak buat roti, dia cakap letak kat cooling rack. Aku ni macam, apalah cooling rack tu? Tak tahu. Tapi kat dalam ni dia dah tulis dah cooling rack tu apa, benda ni apa namanya, benda ni apa namanya, okay? So, benda-benda ni semua ada dekat dalam kita punya kitab ni, okay? And then ada juga resepi. Resepi dia ada step by step lagi kat tepi ni, okay? Resepi memang banyak lah. Alright, so semua pun boleh tengok lah apa dia punya resepi ni. And this one, dia punya digital copy ada dekat dalam kita punya Cookidoo juga. Tapi dekat Cookidoo dia cuma ada digital copy untuk resepi sahaja. Yang tips-tips, bagai-bagai tips semua ni, sayangnya tak ada. So itulah kenapa orang tanya macam, kenapa nak refer cookbook? Kan ada Cookidoo. Sebab cookbook ni dia more than just about resepi. Dia more than that. Ada banyak sangat information. Okay, for example, ni cakap pasal chopping function, okay? So sometimes orang tanya tau, saya nak nak hancurkan ayam, nak shred ayam, nak guna speed berapa? Tak tahu kan, tapi kalau orang yang study benda ni, orang yang pernah baca table ni, dia akan tahu. Kalau ayam speed berapa, kalau telur speed berapa, kalau apa-apa benda ni nak buat macam ni, speed berapa? Kalau nak chop halus, nak chop kasar, kena speed berapa? Okay, so dia ada banyak lah. Ni grating pula. Kalau nak grate cheese ke semua ke, ada dia punya guidance kat sini. So kita boleh tengok. Okay. So ada banyak lah nak steam vegetable ni pasal temperature. Nak steam vegetable suhu berapa, berapa minit. Takkan setengah jam kot vegetable. So kita tak tahu kan. Tak ada guidance. So sebenarnya semua ni dah ada dalam kita punya basic cookbook ni. Okay. So penting. Alright. So kita tengok balik. Dah kita dah study kan dia punya accessories kan. Bukan study lah, dah kenal. Lepas tu kita tengok balik dia punya isi dia. Dia punya dalaman dia. Okay. Dalaman dia Thermomix ni adalah teknologi German. 100% daripada German. Motor dia buat kat German. Tak ada hilang kat China, Vietnam semua. Tak ada. Okay. 100% teknologi German. Motor dia. Dan dia adalah powerful and frictionless. Maksudnya Thermomix ni dia tak ada kipas-kipas tau. Sebab takut apa dia punya motor panas kan. Macam blender kita, bila kita blender ice ke apa, dia akan jadi panas tau. Tapi Thermomix ni dia tak macam tu. Okay. Dia adalah frictionless. So tak, kita guna 24 jam pun dia takkan jadi panas. Dia takkan terbakar. Okay. Dan design dia ni, design yang seksi, putih, sleek, minimalis apa semua ni adalah design daripada French. Okay. Ini adalah French creativity. So itulah sedikit sebanyak pasal kita punya apa? Kita punya design ni. Okay, ada soalan. So saya nak jawab soalan sekejap sebelum kita pergi kat chef kita. Basic cookbook ni tak ada PDF ke? Info-info tu install dalam Thermomix itself ke? Okay. Dia ada resepi tu semua ada dekat dalam Cookidoo, tapi info-info tu tak ada. Dia tak ada dalam Cookidoo. Dia ada dalam cookbook sahaja. Tapi kita ada juga yang PDF version. Cumanya dia tak se-complete inilah. Okay. Macam function-function, chopping, temperature tadi tu ada in PDF. Tapi dia tak se-complete macam buku ni. Okay. Buku ni semua all in one.
Okay, dia ada resepi, dia ada artikel, dia ada tips, ada hints, ada guidance, semua ada. Okay? Alright, now kita nak tengok coklat kita. Ha, French raw chocolate nama dia. Okay? So kita tengok macam mana Hana. Boleh follow IG dia Hana Mod, Hana Modern eh. Okay, so nanti kita tanya dia macam mana dia buat, kenapa dia suka sangat buat coklat ni, okay? Alright, so mana Hana? Hanoden, no, Hanoden. Hai, dengar. Okay, Hana. Ya, dengar. Hai, nama saya Hana. This is my first time cooking show. Tak pernah buat lagi. Tapi coklat ni dah buat banyak kali sebab masa viral tu kita tengok je kan. Kita tengok kayangan sangat harga dia. Bila dah beli Thermomix, benda pertama yang terlintas dalam fikiran, okay, adakah benda ni dalam Thermomix? So search dalam cookie dough ada. Jadi try buat sekali terus jadi. Macam tak sangka benda ni boleh buat dekat rumah. Jadi sekarang hari ni hanya nak tunjuk macam mana mudah sangat nak buat coklat kayangan tu yang viral kan. Jadi kita dah search dekat cookie tu kan. Kita boleh, bestnya pasal Thermomix, kita boleh tekan je. Tekan next. Kita tak payah pakai otak pun macam mana nak fikir. Macam mana nak cairkan coklat tu, berapa suhu nak cairkan coklat. Tak payah. Kita tekan je. Okey, mula masukkan whipping cream. Terus 50 whipping cream. Okey. Whipping cream. Lepas tu kita next unsalted butter. Dengan Thermomix dia dah siap timbang, jadi tak perlu kita nak timbang kat tempat lain. Kita tak payah ambil bekas lain pun. Letak 12. Next. Macam ni dia suruh letak honey, tapi Hana tak nak, kita skip je. Lepas tu kita tekan pusing. Mungkin 4 minit. Kita cuma panaskan 4 minit, suhu dia pun Thermomix yang tentukan. 100 darjah Celsius. So bila ada Thermomix, kita dah tak payah nak buat double boil bagai-bagai 2-3 periuk kan? Tak payah. So kita boleh terus. Ada masa double coklat, nak cairkan coklat untuk kita dipping dengan cookies, dengan pretzel yang rangup tu kan? Hana try buat, tak jadi sebab tak tahu mana salah. Dia jadi berketul-ketul balik. Sekejap. Okay, so kalau dengan Thermomix ni, kenapa kita tak perlukan double boil? Sebab kita boleh set suhu dia. Sebab kalau kita guna periuk, bila kita guna api kan dekat stove, so dia akan jadi suhu tu tinggi, memang 100 degree Celsius dan ke atas. Tapi bila kita guna Thermomix, kita boleh set suhu tu dekat 50 degree. 50 degree memang cukup suhu yang perfect untuk cairkan coklat. Okay? So sebab tu kita tak perlu dah nak double boil, kena buat periuk dua tingkat macam tu. So tak perlu. Kita boleh dapat suhu 50 tu direct daripada Thermomix je. Just tekan button terus dapat. Tak payah fikir pun. So senang. Kalau
Kalau tak jadi coklat tu tak jadi cair, kita tak perlu fikir pun mana salah, ada termasuk air ke, tak ya. Dengan termomix semua jadi. Ya, betul. Kalau kita ikut resepi kat dalam Thermomix tu. Tak apa. So, kalau kita ikut resepi kat dalam Thermomix tu, memang confirm jadi sebab semua kat Kokido kita ada 78 ke 79 ribu resepi. Semua 79 ribu resepi tu dah tested, dah approved by resepi team dari seluruh negara. Sebelum masuk ke dalam Kokido tu, dia akan buat test, dia akan get approval dahulu. Ha, dari segi safety, dari segi jadi ke tak, dari segi rasa, semua dia akan test. So itulah kerja kita senang. Tak payah kita pula yang nak kena test kat dapur kita. Kita ikut je benda yang satu dunia dah test untuk kita, specialist yang test untuk kita. So itulah specialnya benda yang dapat sekali dengan mesin TM6 ni. Okay? Okay, tengok macam Hana tengah carikan coklat buat dessert, boleh dokong anak. Tak ada masalah, tak ada takut terkena periuk ke, tertumpah apa, terlanggar periuk tumpah kan. Tak ada, sangat senang kan. So inilah realiti kita. Betul, realitinya memang kena dokong anak pun dah masak. Dia tak misalnya nak cakap anak kan, tangan dia laju kan nak mencapai semua benda. Kalau macam pakai periuk ada wap api semua kan, kita jadi takut kan. Jadi kalau dengan termomik ni dia kurang benda tu. Dia tertutup, asap dia tak keluar, wap dia tak keluar. Jadi dia lebih safety lah, lebih safety. So sebab tu lah ada sebab tu kita ada cooking with kids dengan termomik ni. Sebab anak-anak boleh duduk dekat, anak-anak boleh guna juga, boleh faham. Kalau dia boleh baca, dia boleh masak terus pakai Thermomix, okay? Just perlu baca je step by step dia. So bayangkan tengok Hana, dah lah dukung anak, masak kat luar, bukan kat dapur tau. Ha, masak kat luar, ada fresh air. Buat dapur, buat tengok masak. Okay, lepas tu dia cakap add dark chocolate 200 gram. Kita tinggal add je, kita tak payah fikir pun apa yang tengok coklat pun besok dia timbang. Lepas tu kita suruh tunggu dalam 2 minit untuk coklat tu cair. So sangat senang sebenarnya. Bila buat coklat ni tak pernah terfikir pun nak buat dekat rumah. Lagi-lagi coklat yang kayangan yang viral tu memang tak pernah terfikir nak buat dekat rumah. Selalunya solutionnya memang terus pergi kedai beli je. Tapi sekarang dengan Thermomix boleh buat. Lepas tu kita update story, kawan-kawan semua nak. Kawan-kawan, bukan kawan-kawan kita je, kawan-kawan adik pun naklah ikut jual lah. Dia boleh jadi sumber pendapatan juga kalau rajin. Ya, yeah, betul tu. Sebab tu ramai home baker yang masak baking dari rumah jual guna Thermomix. Sebab selalunya home baker ni tak adalah sampai nak ambil assistant chef ke, nak ambil helper ke. So helper dia Thermomix lah kan. So pakai Thermomix tu memang sangat senang, boleh buat baking. Rasa pun konsisten je setiap masa. So macam kita tengok Hana tadi, dia masukkan coklat, dia masukkan coklat semua tu sebelah tangan je. Lagi sebelah tangan dokong anak kan. So itu realiti, okay. Realiti kita mak-mak kat rumah ni macam tu lah. Anak kita tak tentu masa, kalau dia nak nangis, dia nangis je, dia tak tengok dah mak dia tengah buat apa. Okay, so kita yang kena
bijak. Kita kena bijak mengatur masa kita. Kita kena bijak macam mana nak plan, nak masak sambil jaga anak. So, Thermomix ni memang membantulah mak-mak, especially yang ada anak kecil semua ni yang tak boleh tinggal. So, boleh masak sambil dokong dia. Sebelah tangan je. Okay? Dah macam wireless dah. Hands free. Sambil dokong anak, tahu-tahu coklat dah siap kan? Okay, so lepas ni apa lagi step dia? Step dia lepas ni kita split kan dia dah sekejap. Dia mix untuk 30 saat je. Okay, so 30 saat sahaja dia mixkan coklat. Sukalah tengok Hana sebelah tangan je dia masak hari ni live, okey, semua orang boleh tengok. So kita tak ada nak nak berlakon-lakon kan, berlakon effortless, dan memang betul-betul effortless lah. Okey, sebab dia tengah blend, so Zoom akan mute kan. Sebab dia tengah mix, so Zoom akan mute kan Hana punya microphone for a moment. Wow. Dia dah jadi macam ni. Tak payah fikir dah. Terus jadi. Sebelah tangan tak ada, pun jadi. Tak ada berketul-ketul, tak ada yang apa, kalau kita double boy kita tak boleh coklat tu kena air, macam tu lah. Tak tahu Hana, sebab Hana buat memang tak pernah jadi. Tak pernah jadi. Bila buat pakai double ball pakai periuk tu, memang tak pernah jadi. Dia akan jadi berketul, lepas tu kita tak tahu mana salah tu. Jadi kalau pakai Thermomix memang dah jadi. Dah siap dah. Itulah. Tinggal transfer masuk dalam peti. Siap dah. Okay, so dah siap. Tinggal masuk dalam fridge, lepas tu kita masuk. Nak potong petak-petak . Dengan dust, dengan cocoa powder. Lepas tu kita akan letakkan cocoa powder. Kalau nak letak matcha powder pun boleh kan. Ikutlah selera. Okay, thank you Hana. Sedangkan inilah dia apa, coklat tayangan tu punyalah senang. Beli kat kedai, harga dia hitam lah juga kan. Okay, so back to Wani. Spotlight and share screen. Sekejap Okay, itu dia coklat kayangan kita. So, bila Hana dah sejukkan dalam peti ais, dia akan potong cantik-cantik. Lepas tu dia akan taburkan dusting dengan cocoa powder ataupun matcha powder. Ikutlah. Okay. So, Thermomix all you ever need. Pernah selalu tak nampak orang pakai Thermomix, masak nasi pakai Thermomix. Dia tak ada pakai periuk nasi. Bukannya sebab kita tak nak tunjuk tau periuk nasi, tapi memang tak ada. Memang tak ada. Wani tak ada periuk nasi dah. Dah beli tau periuk nasi Tefal. Tefal ke brand yang quite decent lah untuk rice cooker. Beli 2 bulan je. Lepas tu beli Thermomix, lepas tu jual. Okay. Sayang sebab baru pakai 2 bulan. Harga dia macam, you know kan, harga dia. Tapi bila ada Thermomix kan macam, aduh, kenapalah nak simpan sampai berhabuk. Berapa kali, okey, berhabuk kan. Okey, ambil, simpan dalam kabinet, letak dia punya pembalut, letak dia punya lapik. Lepas tu dah berhabuk lagi kan. Lepas tu macam, aduh, macam semak kan. Tak tahu nak tak mana. Last kali hari tu Marie Kondo dapur tu jual apa, rice cooker, jual juicer, jual blender, jual apa tu, lesung, semua jual. Jom murah je lah kat jiran-jiran, ramai lah nak beli kan. Tapi sampai ada orang tanya, Wani nak pindah ke, kenapa jual? Sebab ada Thermomix, tak pakai dah. Tak pakai grater yang dulu kan, nak buat cheese tu. Wani ada beberapa tak beli, berapa kali beli kat Shopee tu yang nak grate untuk cheese, untuk kulit lemon tu nak grate kan. Tak payah dah, okay. Yang whisk telur tu, yang whisker tu kan, tu pun tak payah, dah jual juga. Sebab Wani punya blender tu dia ada datang dengan whisker sekali lah, apalah semua. Sous vide machine yang nak buat stick macam dekat hotel tu pun. Sekejap
Hana tak mute. Okay. So, sous-vide machine yang nak buat stick tu pun tak payah beli. Yang tu berapa ribu tu sous-vide machine tu kan, okay. Nak rebus telur, nak buat telur separuh masak tu yang selalu kat kedai mamak yang letak telur lepas tu dia menitik satu-satu-satu tu pun tak payah ada, boleh donate benda tu, tak payah nak semakkan dapur. Sebab tu lah orang ada Thermomix, dapur dia clean, kosong, okay, kosong sebab dia tak perlu dah semua barang-barang yang berapa ni, dia ada 28 eh, berapa 20 lebih function dah sekarang, memang sentiasa upgrade sebab dia connected to wifi tau, Thermomix TM stick ni, dia ada wifi. So bila dia nak update function, dia cuma update dia punya ni je lah, dia punya software je lah. So kita tekanlah update, kalau ada wifi settle, macam phone lah kan. So latest update dia adalah bila lepas ni nak kupas kentang, nak kupas kunyit, kalau tak nak kuning-kuning tangan, nak kupas halia, nak kupas apa benda, nak kupas carrot semua, boleh pakai Thermomix. Kupas bawang tak payah cakap lah, memang boleh. Kupas-kupas carrot apa benda yang berakar-akar tu semua boleh pakai Thermomix lepas ni. Okay, insyaAllah akan sampai dah kita punya pillar. Okay, next Sharina. Ready ke Sharina? Kita nak buat, Sharina nak buat siakap tiga rasa. Okay, kita tengok pula. Tadi Hana masak coklat sebelah tangan sambil dukung anak. Kita tengok Sharina pula. Okay. Hello Sharina. Hai, dengar? Dengar. Hai, okay. Assalamualaikum. I'm ready. Buat masak kan? Okay, assalamualaikum. Kan? Biasa. I'm Sharina. Panggil Sharina. Basically, orang panggil Sharina Shah ke. And then, sekarang ni tinggal di Parker, Terengganu. Actually, I'm a working mom lah. And with the 3 kids, tapi currently kita tengah ambil unpaid. So unpaid dalam lagi 3 bulan baru start working balik lah. Because kita sambung cuti after maternity hari tu. Alright, so hari ni kita nak masak siakap 3 rasa. Yeah. Rasa ni macam last 2 months tu yang ada viral siakap yang orang makan dekat Langkawi yang mahal tu kan. Yang wow, sampai 1,000 orang bayar. And then memang orang terkejut lah, betul ke siakap ni mahal kan. Usually sebenarnya kat kedai kalau kita beli siakap biasa, dia around dalam sekilo tu ataupun seekor tu dia dalam less than RM50 sebenarnya kita boleh dapat. And then kalau kita masak dengan ingredients tu pun sebenarnya menjimatkan. Lagi kalau kita masak dengan Thermomix, lagi jimat masa. So it's like macam so many things lah yang kita boleh optimize. Masa kita, duit kita, and then yang paling penting bila kita masak sendiri, kita makan ramai-ramai, memang happy lah family kan. Adakah family tak happy kalau makan yang bukan masak di rumah? Of course kita happy lah, appreciate semua yang masak kan. So hari ni saya choose cooking for Melekuk lah. Alright, using Thermomix because orang kata nak masak Melekuk ni macam leceh lah guna Thermomix. Sebenarnya that's skeptical mind lah, betul ke nak masak Thermomix ni dengan untuk apa Malaysia ni boleh lah, boleh sebenarnya. Lagi senang, mereka kata susah lah nanti Thermomix nak campak-campak. Tak, kita Thermomix pun memang kita campak sebab dia biasa campak, tapi kita tak campak lah Thermomix tu. Kita campak makanan dalam Thermomix ya. Alright, so kita teruskan lah ya. Alright, this one kita pakai, sebenarnya saya masak ni pakai resepi inspired by Cik Nong punya resepi lah. Dia macam ala-ala Thai punya siakap tiga rasa. So itu pun tak susah lah sebenarnya kita nak inspired cooking siapa-siapa bila kita dah biasa dengan Thermomix ni. Alright, so kita nak buat step dia senang. Kita sup macam biasa, kita masak, kita tumis. And then kita tumis lagi dengan sos-sos dia. And then kita mix all the some of the ingredients lah. So kita chop-chop dulu ya. Alright, kita chop dulu. Depan saya ni ada bahan-bahan untuk chop lah. Ada garlic, ada onion, ada holland, and then ada chili. Kita chop, right? Dan juga tak kan? Alright, so kalau tak faham nanti boleh tanya lah. And then basically untuk chop ni, kalau yang tak familiar lagi, kita ada button chop, blend, and then kita ada button temperature, and then ada ni speed, right? So untuk blend ni kalau dalam biasa kita akan pakai 5 sampai 6 lah untuk blend kasar. Sorry, kita akan blend kasar. Usually kalau 7 sampai 8 untuk blend halus.
Alright, so masukkan je lah. Tengok ya, I masuk sebesar tau, ambil balik. Tak semua, tapi tunjuklah nanti macam apa besar ni. I masukkan. So, bawang pun besar ni, besar nampak kan? I masukkan. Then, blend sekali serai. Serai ni tak susah-susah nak ketuk sampai bunyi-bunyi jiran dengar ya. So, ni pun nampak ya. Masukkan semua. Cili ni buanglah seed dia tadi. Alright. Ketumbar belum lagi. Alright. So, kita blend. Kita tutup ya. Lantik pula. Alright. So, kita pilih 15 second. Sebenarnya 10 pun dah cukup. Alright, so kita pilih graduate lah. Graduate tu kita mahu sakit. Bila dia dah tumis, stop tumis. Dia dah tak ada lagi yang berikan lah. Kita semua dah terpisah daripada the origin punya bentuk. Alright. So, ini chop kasar. Kenapa saya chop kasar? Because kalau halus sangat, dia macam rasa tumis. So, chop kasar. Eh, nampak ke ya? Pure tu nampak. Chop kasar ya. Alright, ini namanya chop kasar lah. Ataupun blend kasar berpandu. Alright, so yang tadi kita ratakan ke tepi. So, ni nak tumis. Nak tumis ni. Kalau usually, kalau biasanya kalau kita nak masak dalam tumis, kita akan ada satu blender. Ini kita akan hidupkan api. Tapi dengan termix, kita just ambil minyak. And then kita just tuangkan dalam ni. Okay. Ni nak bagi in one bowl. Berapa? Tadi lebih kurang. Minyak ni sebenarnya dalam 40 gram. Usually sampai dia tenggelam. Dia tenggelam semua ingredients tu lah. Okay. Sekejap eh. Keluar benda notification. Alright, so 5 minutes. 5 minutes. Alright. Eh, kejap. Kita nipah. Ah, tadi tu dah alkohol. Okay, berapa temperature kita biasa tumis? Sama ada 110 up to 120. Tapi untuk saya, saya suka 120 lah. Sebab 120 ni dia macam garing sikit. 110 ni dia macam just meat. And then bila 120 ni, nanti kalau kalau apa ni yang perasan lah eh, dah akan jadi burn. Dia akan jadi burn dekat dasar bowl tu. So itu tak sebenarnya tak susah nak buat. Jadi memang akan prepare apa ni, baking soda. Jadi nanti kita akan pre-clean tu dan terus buang, terus letak baking soda lah. So dia memang akan, bila kita wipe tu dia memang senang, easily tercabut lah. Alright. So 5 minit, meanwhile macam ni kan, macam ni kita dah prep awal-awal lah. So 5 minit ni kita tak payah buat apa-apa, tak payah tumpuk. So sebenarnya sambil buat ni, sambil nak, ni sebenarnya hiasan tau. So nak buat sambil hiasan, so dia akan optimize masa kita lah kat dapur. Sambil you nak buat, sambil ada menyusukan anak, alright? Later on, saya prepare ni eh. Tadi macam Wani kata, dia boleh steaming juga. Okay, buat tu masak ni. Alright, ini yang macam Wani kata tadi, saya prepare. Contoh ni kita nak masak lunch. Kita nak masak lunch, selalu akan ada partner protein and apa ni? Protein and apa ni? Veggies lah kan? Protein is ikan ni. So, ni tadi I potong sikit apa ni, carrot and cauliflower ni, apa ni, letak je macam ni. So dia akan heat up. So nanti dia ada interval tau, 5 minit sound. 5 minit kita akan mix the sauces. So at least dia sikit-sikit dia akan ni lah, sikit-sikit. Right? So nanti ni yang dipanggil 2-in-1 cooking, right? Sementara lah. So tak susah-susah lah nak buat lagi sebelah stove tu masak. Okay, nak apa ni, nak punya sebelah lagi. Nak tengok sebelah sana, nak tengok sebelah sini. Alright.
So Manti cooking idea ni, dia memang I paling suka benda ni. Saya paling suka benda ni because contohnya kalau festival ataupun perayaan tu ada orang nak datang ya. Contoh masak pulut, bawah masak rendang. Masak laksa pun best. Di masak kuah laksa, 15 minit kat bawah ni. And then ke atas ni boleh rebus telur. Masak mi kari, masak kari bawah, celur tu actually steam lah. Celur sawi, boleh celur rebus telur. Rebus telur, guna steaming, thermomix memang jadi eh. Tapi dia kena tengok jugalah dia dalam 10 minit. Alright, so 2 minit lagi. Lama kan sebenarnya 5 minit tu? Apa dia? Lama kan sebenarnya 5 minit tu? Kalau feed baby sekalang tu, baby kenyang tu kalau 5 minit kan? Sekalang 5 minit tu, kita letak masa tinggal, memang senang sangatlah kat dapur tu, tak payah nak tunggu. Sebenarnya 5 minit tu boleh basuh pinggan ke, kemas dapur ke, layan anak ke. Tengok sayur dia pun dah nampak dah, dia ni orang panggil dah bertukar lah dia punya, dia dah beruak dekat sayur dia tu. Alright, so 1 minute more. Dia what others apa ni benefit kita steam compared kita masak sayur tumis dan sebagainya, kita boleh retain all the minerals yang kita steam ni. Tu yang sebab kalau baby kita steam the food sebab kita nak dapat nak retain the minerals dalam makanan tu. So banyaklah sebenarnya benefit untuk kita steam makanan. Alright. You boleh sebenarnya boleh je 4 minit tapi masih kelam sikit lah tumis bagi dia betul-betul bau. Macam minyak. Macam minyak, bau bila kita sebab tadi tadi kan ada masukkan apa ni bawang-bawang semua tu nak naik bau. Kalau orang setentu kan nak naik sampai naik bau. Itu tips eh. Kalau bawang nak naik bau, tumis 5 minit baru best. Dia garing sikit. Actually, aku tertinggal ni sebenarnya tumiskan sekali. Ini akan ketumbar. Aku lupa nak tumis. Saya campur aja. Kadang-kadang aku orang kata tumis boleh campak-campak. Tak ada masalah pun. Nak campak waktu mana kan? Memang dah bau. Baiklah. Okay, sikit lagi. Senang sangat eh. 5 minit tu memang relax lah. Tak tahu sampai, tak tahu nak cakap apa dah. Eh. Kalau kat rumah boleh tidur dah ni. Alright, so Iwani. Saya tak tukar setting. Sebab kita boleh setting rebellion. Okay, scrap down. Let me miss. Okay, nampak eh. Bau tak? Bau tak? Okay. Kalau lah boleh bau. Sebab saya kita lupalah dah tunjuk sebenarnya kan saya kat ni dah goreng awal-awal. Sebabnya semalam saja test ada lebih minyak so kita pakai je. So nanti kita taruh sos di atas ni. Saya nak tunjuk. Okay. So sekarang kita buat sos. Alright. Sos cili ni dia dalam kita buka apa tu? Jadi kita masak, custom kan? Kita perasan sos tak buka, hangit tak saya tukar dengan korang? Tanya kan? Betul-betul Alright, kita buat sos dan dulu setuju. Ni sos cili kan? Kalau anda tak makan pedas, saya dulu pun tak tahu. Alright. And tomato sauce. Double up daripada sos cili. Memang resipi ni dia masam. Sebab Thai ni makanya mostly memang masam tau. Tiga sudu ni dia dalam lebih kurang 50 ke 60 gram lah. Sebenarnya boleh scary je. Jangan nak scary.
Macam ni berapa ya kalau resipi dia kata sudu-sudu ni tak reti lah. Orang sudu rumah besar, ada seorang sudu kecil. Dia kata satu sudu. Satu sudu tu dalam 30 gram. Okay, kita tadi kita slide, slide tepi, sikit. Ada tak 30 gram? Kita ada makanan kan memang kan ada fish oil. Ini halal lah putriknya. Okey, lagi satu. Kalau cik Nong dia ada cakap pasal chili paste ai, tapi tak beli tau benda tu sebab benda tu pedas. So, I ganti dengan chili bo yang dibuat sendiri menggunakan Thermomix. Right? Ini mention. Ini mention sebab chili bo dengan buat chili bo dengan Thermomix ni. Ya Allah, senang sangat. Alright. So, cancelkan 5 minit juga. I grab that. Oh, oh, dah cukup. Okay, ni 110 because ni sauces. Kalau tinggi saya high temperature nanti dia terangin lah. Bukan terangin, orang kata aku terbuat tangan dia terlalu terbuat lah. Okay. Bila kita sos ni nak, bila kita masak untuk mix ni nak betul-betul pecah lemak, kita tak boleh pakai, bukan tak boleh, not recommended to use high speed lah. Kalau daripada segi science pun samalah, bila kita speed tu, speed, the continuous speed, tak ada homogeneous kat situ, tak ada layer kat situ. Kan betul, senang sangat, tak ada layer kat situ. So minyak tu dia akan, apa, partikel-partikel seminyak tu, di science lah kan. Partikel-partikel seminyak tu, dia duduk dalam contoh santan ke ataupun cili. So then kita guna low speed. Biasa 0.5 lah. 0.5. Itu kata bila termomik, bila kita dah selalu masak makanan Melayu dish, Malay dish ni atau makanan Melayu. Sebenarnya it's lauk harian kita lah. Bila kita dah biasa masak lauk harian kita guna termomik ni, kita dah tak perlu pun prefer resepi sebab kita ada in mind. Bila nak saw, bila nak tumis, degree kat mana, apa ni, nak blend kasar kat mana, nak grind apa tu orang panggil, batang kayu manis tu pun boleh guna Thermomix. Right? Okay, tunggu je. Okay, kita tengok macam ni. Sekarang ni kita nampak benda ni pekat tau. Pekat tunjuk sebab dia dah pelak kan. Alright. Thermomix ni boleh macam-macam apa ke? Boleh sebab tengok benda ni macam pekat. So ni air letak je. Macam tu. Ni. Alright. So I nak campak lagi. I nak campak ni daun limau. Right? Campak daun limau, kita tiga buah tengah ni campur pahit. Campak daun limau. And also I nak campak batang tu tumpah. Tadi aku ni batang. Kenapa tak letak awal tadi? Sebab nak bagi sos tu betul-betul mix. In the middle tu kita baru letak dia punya batang tu tumpah. Okay. Ni dinding ni dinding. Tak ada pun kan nak letup benda dinding kan. Tu orang kata Thermomix kalau pakai stove dia akan pecah. Pecah dia akan apa ni? Akan mengotorkan. Apa ni apa ya? Mengenyahkan orang. Kita kata mengenyahkan. Alright. So kalau kita tak confident. So kalau masak tumis, kita tak confident masak santan takut dia terpercik keluar. The
loop kat situ. So ini dia kita cover. Dia daripada minyak terpercik. Alright, so ada lagi satu minyak nak buat apa? Buatlah untuk susu kanak ke, nak pergi siap-siapkan barang ke, nak masak nasi ke, nak buat apa-apa lah. Kalau saya potong bahan-bahan ke? Yes. Potong ke. Apa? Bahan-bahan dekor. Yes, potong dekor. Tapi dah potong set-set ni ataupun sempatlah nak entertain anak. Kalau tak kan, kalau mamak kan, kalau budak-budak macam anak age yang bawah 6 tahun, asal anak masuk dapur je tengah masak, mesti akan rasa-rasa nak menjerit. Eh, tepi. Panas. Tepilah panas ni. Hot. Nanti bahaya je kan. Tapi macam termomis ni, taklah kurang sikit lah suara. Sebenarnya suara tu boleh, boleh tu ni boleh simpan untuk bebelan-bebelan yang lain kan. Right? Sekejap lagi ya. Saya tengok-tengok nak tengok dia. Lepas ni boleh terus lunch lah ni. Lauk dah siap. Nanti tengok. Anak mesti suka. Lepas ni memang favourite dia. Kalau kita orang pergi kedai pun, dia habis seko untuk seorang. Sebab tak tahu lah kenapa anak nak pergi kita. Bila dia dapat something yang memang favourable, dia memang dia tak susah lah nak, nak apa ni. Nak nak kata tak suka. Okay. Alright. Oh, dia pekat. Nanti tambah air sikit. Hati-hati dia boleh panas. Eh, nampak dah tertelan air liur dah tengok. Korang lunch apa hari ni? Saya lunch. Saya kat pinggir rasa. Saya kat viral lah. Saya kat viral korang. Yang cakap dengan Fahmi tu. Tambah air sikit. Okay, kalau perasan sekarang ni dia kan tengah off tapi pun panas. Dia ada indicator kat sini. So sekarang ni 98. And then, ini tadi lid ni dia tutup lock. Dia takkan terbuka. I mean dia akan gradually decrease the temperature. Temperature dia akan drop sikit-sikit. Baru dia akan buka dia punya lid ni dalam 90 degree. Kita tengok ya. Sorry, 95 degree, alright? So, kita bubur yang ni. Sebenarnya, ni dah siap tau. Dah boleh bubur garam dah pun. Tapi, nak bagi nampak presentable, ada bubur ni ada nenas, capsicum, carrot, apa ni? Bawang Holland. Ni nak bagi nampak presentable. Kalau makan resipi. Benda termomix kita akan jadi kreatif kan. Rasa nak tambah itu sikit, tambah ini sikit. Sebab banyak masa kat dapur. 5 minit tu tak tahu buat apa. Dia datang tangan. Lepas tu macam, aku buat benda ni. Lepas tu timbul lah kedai mamak. My cafe, my mamak cafe. My kedai mamak at home. My Chinese restaurant at home. Keluarlah tagline-tagline tu. Ibu buat air sikit. Tak bubur garam lagi tau sebab nak make sure dia banyak bubur garam. Yang ni, okay. Yang ni dia dalam, tadi sajalah nak dapat vegetable kita potong dice atau pedadu tau. So, macam ni kita 3 minit sahaja pun dah cukup lah. Okay. Suhu sangat. 3 minit, suhu 110. Alright. Takut pada benda tadi hancur, dia ada reverse spoon. Kita tip tak spoon. Buat reverse. Reverse blade. Reverse spoon pula. Sebab tak nak bagi benda-benda pun. Alright, bubur air sikit. Bagi dia tengok dulu. Habis dah. Okay, sekarang kita bubur garam. Masalahnya sebenarnya boleh. Yeah. Aku garam ni pedas. Sebab dia tengah berpusing, bila kita bubuh garam ni daripada atas,
dia akan well spread, that dia akan lebih tersebar, lebih well mixing lah orang kata. Okay, and then ini mushroom seasoning, tak kuat lagi mushroom seasoning yang sendiri punya. Wow, okay macam ni. Okay, settle. Sekarang nak buat apa? Kita masak sementara. Kita masak ni. Susu, kemas-kemas. Okay, mudah kan? So, kalau macam first day anak, sampai kita keluar makan kat luar, tapi kita tak afford sebab bukan tak afford sometimes because of the money, sometimes because of the time, sometimes because of the anak yang tak suka duduk diam dekat kedai. Okay. So, kita buat dalam dinner time sendiri. Belilah pinggan Shopee cantik-cantik, masak RM20 macam. So letak dekat atas meja, nampak ni macam kat hotel, tapi sebenarnya makanan ni kita buat sendiri. And then memang save time, tak boleh dah. Alright. So yang tu lagi ni memang wangi. Alright, ini dah fit jawan ni mudah tutup. Okay, dah pun dah. Tadi sebut pasal putih, saya terlupa nak letak air tadi. Allah. Tapi tak pernah kita hapus. Alright. Ini pun boleh poking. Tak tunjuk je lah. Siapa yang tak pernah nampak online. Okay, kita boleh masak macam-macam dalam ni. Buat pulau mangga, bawah. Masak santan atas tanah pulut. Buat pulut yang rendang, bawah rendang, atas masak pulut. Okay, ni mantau ataupun apa orang panggil? Pau, and then bawa itu. Okay, dah siap. Alright. Bawa tu wangi dah. Korang nak siapa hari ni? Korang nak siapa hari ni? Alright, dah siap dah. Ini rasalah dulu sementara. Okay, dah siap eh. Hey, dah siap lah. Sekejap eh. Macam mana nak bagi nampak? Nampak tak? Eh, nampak. Aku jatuh, okey. Macam kat kedai Thailand eh, ini resepi Cik Nom kan? Resepi Cik Nom. Tak PM pun Cik Nom, tak apa. Tak apa, kita PM dia. Nampak tak? Nampak. Tengah gambar, please. Alright. Woi, kau jatuh lampu. Semua nak jatuh. Dapat tak? Ya. Alright. Okay, kejap eh. Kita buat surprise. Kejap eh. Because kita masak selalu ni. Dia ada kids. Kita nak rasa anak tu healthy je eh. Haris. Alright. Alright. Itu sahaja. Okay.
Thank you, Sharina. Okay. Tengok dia punya menu tu. Ya Allah. Dah nak lunch hour ni kan. Okay, so itu dia Sharina. Boleh follow Instagram dia, Sharina binti Sharan. Okay, so sekarang kita nak tengok menu latest yang viral ni, Raindrop Cake by Ida ataupun dia punya Instagram Elias Mrs. Butang. Okay, special dia punya IG ni. Alright, so where are you Ida? You ready? Hello. Okay. Dengar tak suara? Dengar kan? Okay. Hey, hello everyone. So kita Ida, my name is Ida, Ida Liana. So boleh follow my IG Mrs. Buta MRS Buta. So kat situ Ida selalulah bila dia sebab Ida kerja, so bila ada kelapangan, ada masa ataupun Sabtu Ahad bila sempat buat video, Ida tak upload kat situ lah. Kalau tak hari biasa makan IG story sebab quick one kan tak sempat nak buat video. So untuk hari ni, sebab Ida ada last, so kita akan very very quick. Tapi sebenarnya Thermomix akan buat sangat quick, kita je yang bebel seorang. So kita akan buat raindrop cake. Which raindrop cake ni sebenarnya adalah salah satu dessert Japan yang tengah orang kata baru viral lah dekat kita-kita. Okay, so kita akan pergi. Ida sebenarnya dah save dah. Currently Cookido 3.0 ni, kita boleh save kita punya own recipe. Recipe apa yang kita suka. So Ida dah save siap-siap recipe tu supaya senang lah. So Ida terus tekan dekat apa, my cook today. So dia akan appear dekat my way untuk cook today. Okay, so basically recipe ni sangat senang. Kita sebenarnya buat agar-agar, agar-agar ataupun jelly kosong. So jelly ni kalau kata bila kita masak sendiri, kita masak tanpa Thermomix, Ida benda-benda yang jelly ataupun custard, tak tahu lah kalau orang lain terror kan, tapi Ida babak baking, babak roti, babak kek ni memang sangat tak orang kata tak terror lah. So macam nak control temperature. Kalau kita buat custard, kita buat jelly ke, kita buat agar-agar, semua kena control temperature. Tapi Ida tak terror babak control temperature sebab kadang-kadang atas dapur manual ni kalau kita tak pandai control, dia boleh terpekat ataupun bila jelly ke benda-benda yang ada macam ada apa kata macam custard kan, dia kena control betul kan. So dia akan jadi macam terlampau pekat ataupun terlampau cair. So dia punya tekstur tu tak nice. So kalau kita nak buat raindrop punya cake tu, dia kena memang tekstur dia sangat nice. Dia tak boleh terlampau keras dan dia tak boleh terlampau lembik yang kita boleh makan. So dia macam memang macam orang kata ayam bondo jatuh atas tangan. Dia macam itulah, dia bergedik-gedik gitu. Okay, so dia sangat simple. So jadi kita go through terus kita punya resepi. Sebab dah lunch hour. So let's go through to the recipe. So dia perlukan 450 gram air. Which yang best part adalah selain daripada control temperature yang kita ya sentuh pun, kita timbang terus kat dalam. Okay, semua dalam ni. So kita timbang, dia nak 450 gram air, kita akan timbang 450 gram air. Timbang dia semua, tak payah fikir, tak payah macam kena ambil penimbang lain, nak kena basuh lagi punya lain, banyak perkakas. So semua dalam satu bowl yang sama. Okay, then dia perlukan agar-agar. So yang ni resepi ni daripada Kak Queen, dia yang translatekan resepi ni. Tapi selain daripada tu, untuk purchase bulan ni, period ni sebenarnya once you hosting a cooking show ataupun invite friends atau family join macam cooking show sekarang, salah satu hadiahnya you akan dapat this Tasty Asia Cookbook. So raindrop cake ni sebenarnya memang dah ada dah kat dalam buku ni. Okay, so you akan dapat secara percuma je, tak payah beli. So directly you macam tak payah nak convert resipi, boleh terus pakai je resipi yang ada. So yang best kan, versatile sangat. So yang ni terpakai sikit je agar-agar, 1 to 2. So since dah ada built-in scale, masuk je semua. Agar-agar pun dia tak keluar mana-mana, dia ambil direct daripada plastik. Dia pakai ni sebab ini je ada kat rumah. Yang ni
Pon Yahoo jelly powder something. Tapi ini jelly powder boleh kan lah. So cuma dia punya berat tu 1 ke 2 gram tu adjustable lah. Okay, so gula sikit sangat. Sebab kita tak nak manis pun, later kita akan makan dengan air gula. Okay, tu sahaja. Dah masuk semua. Dan kita akan masak selama 10 minit 90 degree C speed 1. Okay, so nanti dia akan show kenapa 90 degree C. Okay, so basically macam tu lah agak-agak. So bayangkan kalau kita masak secara manual, dia tak tahu kalau korang masak macam mana. Tapi Ida kalau masak manual, memang selalu macam teragak-agak. Ida pernah masak custard terpekat kan. Macam sebab bila kita masak manual, kita akan kuat api ataupun kita slow api ikut kita punya experience, kita punya rasa agak-agak tu. Tapi kalau kita masuk dalam Thermomix, Thermomix ni dia dah ada control temperature dia yang perfect. So macam jelly kita nak masak, dia akan maintain bila kita pusing dekat 90 degree C tu, dia akan maintain je dekat 90 degree C tu along the way. So kita punya jelly tu memang takkan hangus ke ataupun takkan kurang masak ke ataupun terlebih pekat ke, tak. Memang tak ada that thing. Sebab tu kalau korang tengok before ni yang pasal coklat tu, dan kalau kita nak masak double boil ke atas dapur biasa, kita kena control kan. Tapi kalau masuk Thermomix, kita boleh biar. Okay, so Thermomix punya temperature dia memang start perfect daripada 37 degree C sampailah ke baroma punya temperature. So kalau kita buat cake ataupun roti, kita kena activatekan yeast. Kalau dulu Ida pernah lah buat, the first achievement Ida manual adalah donut tau. Forever akan ingat suatu achievement. Tapi nak activatekan yeast tu memang orang kata for me, macam orang yang tak selalu buat akan jadi macam, alamak betul ke ni, macam tak jadi je yeast tu, faham tak? Sebab you kena macam letak dalam, masukkan yeast dalam bekas lain, lepas tu you kena masukkan air suam kan, bagi dia activate kan. So biar seketika macam tu, first time tak jadi. Tapi bila Ida ada Thermomix, Ida just masukkan je yeast kan. So katan tu kita dah memang dah built in. Lepas tu pusing je kat 37 degree situ, yeast tu memang macam dah perfectly activate. Dia macam tak adalah macam okay, jadi ke tak, jadi tak, confirm jadi. Cuma confirm jadi, perfectly jadi. So selain daripada tu, temperature rendah pun kita guna. Kalau ada mak-mak, kita guna untuk warmkan food baby kan. Kita nak, so kalau ada Thermomix, orang tak perlu dah warmer, food warmer untuk baby. Korang boleh directly warmkan dia dengan Thermomix. Lepas tu, sama juga dengan temperature yang high, korang boleh sterilisekan barang-barang macam botol susu, barang-barang makan baby, semua boleh guna tempat yang sama. Macam Wani tunjuk tadi yang UFO punya bekas tu, baroma dish tu, kat situ lah kita guna untuk kita susun botol susu ke apa ke kalau yang ada anak kecil. So up to next degree adalah macam buat sos. Sos pun adalah salah satu makanan yang heat sensitive punya food tau, which dia tak boleh salah temperature. Dia kena maintain at certain temperature macam 70-80 degree C. So dengan Thermomix kita boleh buat sos kita sendiri, kita boleh buat kita punya susu pekat kita sendiri. So semua tu perlukan constant temperature. Satu lagi yang Ida paling suka adalah temperature bila kita masak santan. Tadi kita sebut pasal roti, baking kan. Satu lagi kita tidak paling suka bila masak santan, sebab santan ni kalau kita masak atas dapur, kalau kita tinggal, hangit satu. Satu lagi pecah minyak, memang tak cantik. Totally tak cantik. Kita punya masak lemak ke kari tu kan. Tapi kalau kita macam ni, macam dia tengah masak ni, masak sambil borak-borak, kita boleh tinggal dia, kita biar je temperature dia 98 degree, especially kalau kita memang kerja, macam Ida work from home, Ida kerja, so tengah hari masak, dia akan letak jap yang Ida nak masak, kan, ayam, santan semua, dia akan biar, and then dia akan pusing masa, pusing temperature 98 degree C, cantik sangat, kari ke, masak lemak ke, memang perfect, dia punya tekstur tu memang sangat cantik. Okay, lepas tu dia juga ada high temperature kalau kita nak masak macam menumis, menumis memang perfect dekat 120 degree, macam korang tumis kat atas dapur, believe me, memang sama macam tumis atas dapur. That's why kalau nak masak sambal nasi lemak pagi-pagi, hari biasa pun dah tak ada isu, sebab senang, sebab macam satu dah tak terpecik, which is tak ada effort lah sangat untuk nak lap-lapkan kita punya ni kan. Kat belakang Ida ni sebenarnya stove yang dalam Ida tak guna, sebab Ida punya Thermomix ada kat sini, so every time masak yang Ida akan guna Thermomix sahaja. Stove Ida memang jarang dah masak lah. So macam tumis pagi nasi lemak pun
sambal pun kita akan pakai 120 degree C, memang perfect. Lepas tu, high temperature. High temperature kita tak boleh guna manual macam ni kan. Dia ada memang certain-certain menu yang memang high temperature sebab safety punya features. So bila high temperature, contoh macam kita buat ayam sotong masala, udang kampiong, semua tu high temperature. So memang perfectly lah. Dia punya texture of seafood tu takkan overcook dan takkan takkan tak masak. Gitu. Okay? Alright. So sekarang another 5 minutes. Selalunya kalau macam ni, apa yang korang akan buat bila masak? Kalau kita masak jelly atas dapur, kita akan kena kacau. Kacau je kan, tak boleh buat apa benda lain. So macam sekarang, sebab tu Ida selalu macam suka suruh orang tengok kita masak sendiri dengan Thermomix. So macam sekarang, kita biar je dekat dalam ni. So sebenarnya 10 minit kalau tak ada cooking show ataupun tak buat apa lain, 10 minit tu memang pergi mata-rata lah. Buatlah apa yang suka. So that's why kalau orang yang meniaga kan, orang yang business, let's say macam benda ni viral kan, boleh buat business, boleh jual. So actually memang sangat effortless untuk korang buat benda ni. So sangat macam apa? Sangat macam apa orang kata, kemudahan yang once you invest for this, you actually invest for your time. Okay? Time tak boleh dibeli, tapi kalau dengan Thermomix you can save your time and then you know every single ingredients and then perfectly temperature tu memang tak dinafikan langsung lah. Okay, so Ida ada lagi 3 minit. Ida rasa Ida pas sebab memang macam inilah masak jelly. Saya dah pass dulu kepada Wani untuk Wani cerita pasal promotion of Fosgis, Wani. Okay. So kita tengok kita punya promotion sekarang. Okay. So ini kita punya poster promotion sekarang. So boleh nampak kita ada host gift, kita ada free gift untuk full payment dan kita ada special gift setahun sekali. 2022 punya cookie dough voucher. This one promo dia setahun sekali sahaja. Okay. So, Wani akan tunjuk in real life. Sekejap Ida, Wani Ida. You must follow from Ida. Okay. So, kalau beli sekarang, kita punya host gift akan dapat this one. Okay. Ini thermoserver 1 liter. 1 liter punya thermoserver yang saiz kecil punya. Tapi memang muat lah. Memang muat je lauk ke sayur ke semua ke. Okay, Wani pernah letak nasi juga dalam ni. Okay, so dia stainless steel. Tahan panas, tahan sejuk. Saiz dia 1 liter. Okay, ini host gift yang pertama. Host gift yang kedua, kita akan dapat buku Tasty Asia ni. Okay. Buku Tasty Asia ni dia dapat award. Dia pernah dapat award. Okay. Ada mana kat mana dia tulis kat sini. Mana tah dia punya award. Okay. Dia pernah menang award untuk Asian punya menu. Asian cuisine. And dia punya menu-menu kat dalam ni ada 68 menu. Baking ada. Street food ada. Semua ada daripada negara-negara Asia. So, contohnya Chinese, Vietnamese, Thai, Japanese, Indonesian, Malaysian punya menu pun ada. Okay. So kalau kita tengok kat dalam ni, ni macam chicken stock powder ada juga dalam ni. Ni yang raindrop cake tu nampak. So dia baru nak viral sekarang, tapi Thermomix dah ada resepi ni dah lama dah. Okay, so buku ni harga RM160 boleh dapat for free sebagai host gift sekarang. Okay, so dua ni free. Lepas tu kalau kita buat full payment, akan dapat lagi full payment by cash akan dapat lagi thermoserver size 2.2 liter. So ini size comparison. Ini 2.2 liter sama size dengan kita punya Thermomix mixing bowl. Ini size 1 liter. Okay, so ni yang besar ni yang kecil. Kalau beli full cash payment dapat dua-dua ni. Okay. And also sekarang ni ada lagi 10 hari. 10 hari ke? Dalam seminggu lebih sikit lah. Okay. Promotion setahun sekali, which is Cookidoo voucher. Okay. Cookidoo voucher ni untuk valid selama setahun untuk tahun 2022. So kalau you beli sekarang, you can get free Cookidoo untuk tahun ni and then 6 bulan lagi bawa ke tahun depan. So total setahun setengah free Cookidoo subscription. Okay.
So Cookidoo version 3.0 tau. Okay. Okay. So ini kita punya tadi tu. So ini Cookidoo kita. Dalam Cookidoo ni bukannya ada simpan resepi je. Ada resepi 78,000 tu kan. Tapi ada juga kita boleh buat folder. Kita boleh buat planning untuk kita punya menu. Weekly planner. Kita boleh generate shopping list. Banyak sangat function-function dalam Cookidoo ni yang menyenangkan hidup. Dia bukan semata-mata platform untuk simpan resepi sahaja. And sekarang version 3.0 kita boleh masukkan resepi kita sendiri. Resepi mak kita, nenek kita, onyang kita, kita boleh masukkan key in dekat dalam kita punya Cookidoo, okay? So ini dia, Rosdi Hawani dah tunjuk tadi, Thermo Server 1 liter dengan cookbook. Kalau full payment dapat lagi Thermo Server. Kalau full payment by credit card dapat another cookbook, okay? So, back to Ida. Okay Ida, so sekarang nak buat kuah eh? Dah siap. Kuahnya sebenarnya senang je, 5 minit sebenarnya. Ida akan sama juga teknik dia. Ida akan masukkan apa namanya, brown sugar ke gula melaka yang korang suka dengan air selama 5 minit. Dia akan masak je kat situ biar macam sama je dengan si agar-agar ataupun jelly yang Ida dah siap. Ida tak tunjuk yang brown sugar tu sebab 5 minit pun sebenarnya Ida akan tunjuk kat korang. Ida masuk dan Ida tinggal juga. So sekarang ni dia nak tunjuk satu lagi selain daripada brown sugar, dia punya side dia adalah kacang soya. Okay. Dia sedap dimakan dengan kacang soya. So kacang soya ni dia dah bakar dah tadi. So dia dah bakar, dia just masuk. Dia nak tunjuk kat korang daripada kacang soya ni korang tak payah beli. So guna je kacang soya yang ni. So that's why kita kata it's a very healthy version sebab kita buat dia kan, kita buat sendiri kan. So kacang soya yang dah bakar tu dalam 100 gram, dia dah bakar 15 minit dalam 180 degree C. So Ida akan blendkan dia selama 10 second, speed 10. Tak boleh dengar Ida sebab tengah Zoom dah mute Ida punya ni sebab bising. Oh, kan. Okay. Macam ni lah apa dia dah lepas kita blend. Halus, mulus gitu. 10 saat je. 10 saat je. Lain si kalau korang nak buat niaga masih senang sangat. Kalau anak sebelah tu, anak dua belah pun dah boleh siap. Okay, so tu je cara nak guna Thermomix. So satu lagi adalah dengan brown sugar yang kita makan dia dengan jelly kan. Sebab jelly tu memang plain, tak rasa apa-apa tapi sangat nyaman sebab dia sejuk-sejuk, sedap. Bila kita dah siap ni, kita akan masuk dalam mold dan kita biar dia dalam 4 jam ataupun semalaman untuk dia macam just nice bentuk dan sejuk sebab dia sedap makan sejuk. So once dah siap tu, kita akan makan ni dengan brown sugar and also kacang lah. Ini kacang boleh. Tapi ini dia buat kacang soya yang dibakar. Okay, simple. Senang sangat buat dengan Thermomix and effortless. Then you know you do it by yourself. Gitu. Okay, that's all from me. Nanti thank dah you, tunjuk. Ida. Okay. Okay, nanti kita tengok dia punya final outcome dia. Yeah. Okay, so sekarang itu semua cara-cara masak guna Thermomix. Okay, so boleh juga dah suka sangat dengan Thermomix. Macam kita orang dah guna Thermomix, like Wani sendiri dah setahun lebih pakai Thermomix. Suka sangat and then boleh jadi advisor dan dapatkan Thermomix yang harga RM6,988 ni. Boleh dapat for free. Advisor boleh dapat for free. Macam mana? Just join kita dengan beli premium starter kit harga dia RM480 tapi akan dapat barang-barang original Thermomix. Contohnya trolley bag kalau beli harga dia RM450. Akan dapat cookbook harga dia RM160. Akan dapat apron harga dia RM120. Kat situ je dah berapa ratus kan. Dapat lagi thermomat harga dia RM190. So berapa ratus dah almost 800 kat situ. Okay, so masuk lagi sales folder, ingredients bag apa semua tu total harga RM1,068. Tapi kita bayar 480.
And then boleh start business. Tak perlu beli apa-apa. Tak perlu maintain PV ke point ke apa ke tiap-tiap bulan. Tak ada. Just beli starter kit and sell the Thermomix and earn commission and earn your free Thermomix. Senang sangat nak jadi advisor. Okay. So ni sebenarnya gambar black Thermomix tapi tak keluar pula. Tak tahu kenapa. Okay. For information, Thermomix dah keluarkan Thermomix baru warna hitam black. But it's not for sale, sayangnya. It is not for sale. Tapi it is for advisor. Okay, so kalau you nak Thermomix yang black ni, join jadi advisor and get it as the advisor incentive. Okay. So who wants the Thermomix? Okay, semua harap-harap semua yang attend hari ni daripada awal sampai habis. Terima kasih banyak-banyak sebab tunggu daripada awal sampai habis. Wani tahu agak lama. Okay. So, kita akan tengok balik menu-menu yang chef kita dah buat. Okay, kita pusing pergi ke chef kita yang pertama. Mana Jaja? Jaja ada ke kat situ? Jaja ada tak? Kalau tak ada, kita pergi kat Hana dulu. Hana? Ada. Ada. Jaja ada. Okay. So, boleh Jaja? Tunjuk menu Jaja yang tadi tu. Boleh? Sekejap. Okay. Yang ini so, tadi. Lepas... Okay, so dah sejuk-sejuk dah. Whipping cream dia still elok lagi. Kan walaupun dah berapa jam? Sejam kan? Rasa dah sejam. Tapi dah sejam. Dia elok lagi. Dia masih still standing strong lah. Memang tak sentuh dia tadi. So alhamdulillah lah, dengan Thermomix ni tak pernah berjaya buat whipping cream yang cantik macam ni. Maksudnya static, tak cair. Tapi dengan Thermomix alhamdulillah memang berjaya lah buat macam ni. So kalau Jaja boleh buat, korang pun boleh. Okay. Thank you Jaja. Thank you. Kita tengok Hana. Hana punya coklat. Hana punya coklat, Hana letak ni dust dengan cocoa powder dengan matcha powder. Okay, so sama kan harga pula. Harga tak sama, rasa sama Rasa sama. Dengan coklat kayangan tu. Okay, next kita tengok ikan tiga rasa dari Sharina. Yeah. Oh, Hana dah makan dah. Makan seorang-seorang tak ajak. Sekejap. Ini bukan ikan. Ayah ni ikan dia. Kenapa? Cantiknya. Tunggu nak ngap je tu. Okay. Dah siap tabur-tabur decoration semua. Wow. Tengok. Baby pun tak sabar nak makan. Okay. Ida. Ida Wani paling excited nak tengok. Dia punya apa tu? Raindrop cake. Ni sebab ini Ida. So yang ni extra sikit lah. Ada edible flowers gitu. Wah, cantiknya. Cantik sangat. Sebab dia macam perfect kan dia punya texture tu pun. Cantiknya ada edible flower kat dalam tu. Ya Allah, teringinnya. Okay, so anyone ada question sebelum kita end kan? Nak ambil gambar tak semua chef? Oh, semua dah hilang eh. Okay, tak apalah. Okay, so ada any question daripada floor? Siapa yang nak tanya apa-apa? So, lepas ni boleh pergi kepada you punya advisor. Tanya dengan advisor, check dengan your advisor cara payment yang terbaik. Ada orang kat tangan nak tanya soalan ke? Siapa ni? Norliana. Kalau ada soalan boleh tag dekat chat room, okay? Okay, so boleh pergi dekat you punya. Saya nak tanya by, ni boleh tak sebab nak type macam payah sikit. Okay, boleh. Saya Nolena Zendin. Saya belum ada Thermomix. Berminat nak ada. Cuma saya ada dua soalan kat sini. Satu, Thermomix ni dia intelligent device tak? Maksud saya, okay, dia kan ada macam dia kata, okay, masukkan ni 300 gram, masukkan ni 150. Kan dia ada sukatan ni lah. Kalau kita kurangkan sukatan tu mengikut kita punya quantity, the next step tu dia akan berubah mengikut yang kita punya sukatan ke ataupun dia akan still fix dengan resepi yang memang dah ada dalam Thermomix? Itu satu.
And then okay. The second one, sejauh mana, okay, sekarang kita punya team ni semua jauh-jauh kan? Jauh-jauh lah, ada kat sana, ada kat sini. Okay, kalau misalnya kata saya membeli di bawah team yang ni, so kalau saya tinggal daripada Port Dickson tau. Kalau ada team yang daripada Port Dickson tapi advisor lain, saya still boleh minta pertolongan dia ke ataupun saya still kena fix dengan team saya? Okay. Okay, dua soalan eh. Okay, soalan pertama, kalau kita nak cut portion, contohnya kita buat roti tapi kita nak buat separuh. So, kita separuhkan yeast kita. Soalan Liana tadi, adakah kita punya tepung, kita punya gula, kita punya yang lain-lain tu akan jadi separuh juga? Okay, jawapannya tak, sebab bila kita ikut resepi tu akan fix. Okay, so resepi tu dia takkan hidup. Okay, dia takkan bernyawa lah. So, kalau kita cut benda tu, kita kena cut sendirilah for the next step. Tapi yang bestnya, sekarang kita ada Cookidoo latest version, Cookidoo 3.0. Di mana Cookidoo 3.0 ni kita boleh import, kita boleh kita boleh ambil resepi yang kita nak tu. Lepas tu kita boleh edit resepi tu. Okay, so bila kita edit, kita save balik ke dalam kita punya Cookidoo, ke dalam kita punya ke dalam kita punya Thermomix lah, ke dalam kita punya TM6. Okay, so for example, Wani family dua orang sahaja, Wani dan husband dan anak 3 tahun. So bila masak apa-apa, confirm kena cut into half. Okay, so bila resepi certain yang macam susah sangat, so kita nak kena, takkanlah nak kena ingat, nak kena bahagi dua kan. So Wani download the resepi, tukar mana yang 100 gram minyak kita letak 50, mana yang gula 50 kita letak 25, tapi Wani tak suka manis, Wani letak gula 15. Okay, so kita boleh edit the quantity kat situ, kita save balik. So bila kita nak masak, dia akan ikut quantity yang kita nak. Okay, so itu specialnya Cookidoo 3.0. And you boleh dapat free Cookidoo 3.0 ni selama setahun dan 6 bulan tahun depan kalau beli sekarang. Ada masa lagi 10 hari sahaja. Okay, so soalan yang kedua, kalau beli daripada advisor dekat Port Dickson, team kat Port Dickson semua tu, okay. So untuk menjawab soalan tu, kita punya team adalah team Dynamics. Team Dynamics ni dia tak ada base dekat mana-mana negeri pun. Kita ada 700 lebih advisor di seluruh Malaysia. Sabah, Sarawak pun ada. Penang ke Perlis ke Johor, Kota Baru, Kelantan, semua ada. Semua ada advisor kita. Okay, so kita sebagai satu team. So kalau dan sebenarnya by right, kalau Liana beli daripada advisor, contohnya beli daripada Wani, sepatutnya Liana kena contact Wani kalau ada apa-apa masalah, sebab Wani bertanggungjawab ke atas Liana, okay? Tapi for example, kita akan ada satu community tau. Team Dynamics ni besar, ada 2,000 lebih ke 3,000 dah user, customer, okay? So kalau ada apa-apa, kita boleh je bertukar pendapat dekat group kita tu, dekat dalam Telegram group kita, okay? Dan kita juga aktif dekat social media. So kalau kita tengok story hari ni, Ida buat raindrop cake, masa tengok, Ida bestnya, Ida guna resipi mana? Boleh je nak tanya sesama kita, tak ada masalah, okay? Community Thermomix ni, satu Malaysia, kita tak ada masalah untuk share. Cumanya, orang yang bertanggungjawab untuk guide Ida, untuk jawab any, macam ada technical problem ke, apa payment problem ke, semua Ida kena get to your advisor balik lah. Ataupun nak redeem host gift ke, Ida pula, Liana kena chat dengan your own advisor. Okay? So harap menjawab soalan lah. Alright, so Cookidoo 3.0 ni memang latest punya version, latest punya Cookidoo lah. Ha. So memang boleh masukkan resepi sendiri, boleh edit resepi kat Cookidoo tu. And ada 10 hari je. 10 hari je lagi nak dapat voucher ni for free. 2022 ni free. Okay. Advisor pun tak dapat free. Sesenang macam tu. Okay. Okay. So kalau tak ada soalan, Wani akan stop sekarang. Okay. Tak ada soalan dah eh. Semua chef dah lapar dah tu. Semua dah nak makan. Okay. So, I will start recording. Okay. Thank you, chef. Thank you everyone for joining. I know lama sikit, tapi thank you. Okay. Bye. Bye, everyone. Bye.